Okay, sekarang saya nak share dengan you resepi sup ketam nipah yang simple. Saya menggunakan ketam nipah yang ada telur. Saya nak masak ni special untuk sister saya, Kak Fana. Saya masukkan 4 sekawan. Saya masukkan bawang merah, bawang putih dan halia. Guys, kita masukkan ubi kentang. Okay, sup ketam nipah, saya punya resepi, saya memang tak letak apa-apa pecah-pecah sup ke apa. Saya nak biar dia rasa original, air ketam dia tu sendiri. Okay, dan kita boleh kacaukan dia. Saya tak letak sup bulgur ke apa-apa, rempah-rempah sup, saya memang tak letak. Kita masukkan air. Ni guys, nampak tak telur ketam nipah ni? Allah, sedap ni makan. Ini saya masak khusus untuk kakak kesayangan saya. Ni actually surprise ni. Sabarnya nak bagi sister makan. Get well soon sister, I love you. Lepas tu saya masukkan ni cute pati ikan bilis Maggi. Dia tak payah letak apa barang-barang lain sebab kita nak dia rasa fresh ketam nipah tu. Daripada air tu lagi sedap. Guys, tadi saya dah letak sos ikan sikit. Taburkan cili padi tapi tak tumbuk. So, siapa-siapa nak makan nanti bolehlah. Nak pedas boleh gigit je. Dan bilang diri saya taburkan bawang goreng. Dan juga daun ketumbar. Nak tak daun sup boleh, ketumbar boleh. Suka hati. Okey, ni cara simple nak buat sup ketam nipah. Okey, saya kalau you all nak letak perencah-perencah sup pun boleh je, tapi saya prefer untuk orang yang kalau kena COVID ke apa, biar dia rasa fresh, rasa air ketam tu lagi bagus. Ini saya buat dulu masa zaman husband saya kena COVID, every day saya masak ni. Alhamdulillah guys, finally inilah dia sup ketam telur nipah saya. It's done guys. Pada start mencuba, jangan lupa untuk mencuba, okay? Resipi ni sangat simple and sedap.